Oh, tak habis lagi. Ada lagi. Oh, ni ada banyak. Oh, nampak? Sangat nak simpan bola pun ada. Jadi kita masih lagi nak panggil. Okey. Nick main dulu game. Apa benda bang? Tunjuk skill apa yang ni. Heading berapa lama boleh heading ke? Tunjuk bakat anda bersama dengan Ning. Okey, tak payah malu, tak payah segan. Okey, mungkin anda ada teknik anda sendiri. Mungkin anda nak belajar daripada Ning. Boleh juga bersama dengan kami di atas pentas ini untuk tengok Ning. Alright. Nampak? Heading bola boleh sikat rambut. Heading bola boleh relax lagi. Jatuh kepit. Ha. Sampai menyengkui tangan-tangan dia ambil kepit bola. Ha, lagu tu pun boleh. Ha, ni nama dia tap ushi. Tap ushi maksud kata tap ushi. Ha, dia tak ada lebih-lebih. Dia satu hun saja gerakan dia. Bola ni dengar cakap dia daripada umur 4 tahun dia main cakap dengan bola ni sebab bola ni faham bahasa dia. Tu. Oh, buah kelebiak ni tak tahan. Tu. Siapa boleh buat lagu tu? Bagi lagu samba sikit kat dia. Ni pun susah dah bagi aku. So, boleh pusing lagi. Siap boleh picit kaki lagi. Apa yang ada kat sini, mungkin ada skill nak tunjuk. Boleh tunjuk. Yang nak belajar, boleh naik atas pentas. Ah, nampak? Yang tu hebat. Bola sangkut di belakang kepala, siap boleh angkat seluar lagi. Siapa boleh buat? Tak ada siapa boleh buat tu. Ha. Oh, oi. Jiklan bedrim tak buat lagi lagu tu. Ha, break dance boleh. Tu. Masuk kelab. Kalau masuk kelab nak menari pun boleh. Nampak? Skill tu. Hebat. Jadi kita juga nak panggil juga pujung-pujung kat sini.